Inilah sebahagian manakib atau riwayat hidup guru sekumpul radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhai bagi orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Guru sekumpul beliau adalah seorang yang sangat alim, lagi mengamalkan ilmunya, seorang arif billah, seorang soleh yang tenggelam dalam mencintai Allah dan Rasulnya, seorang ulama besar yang menghimpunkan antara ilmu syariat, thariqat dan ilmu hakikat, seorang ulama yang dimasyhurkan oleh Allah di masanya. Ayahnya bernama Al-Haji Abdul Ghani bin Abdul Manab bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Khalid bin Khalifah Hasanuddin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu ta'ala anhum ajmain. Ibu beliau bernama Al-Hajjah Masliyah binti Haji Mulia bin Muhib radhiyallahu anhum. Beliau dilahirkan pada malam Arba tanggal 27 Muharram 1361 bersamaan dengan 11 Februari 1942 Masehi di kampung Tunggulirang. Di kampung Tunggulirang seberang Martapura. Di waktu kecil beliau selalu berada di samping kedua orang tua dan neneknya. Nenek beliau yang bernama Salbiah yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang, namun disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan ilmu tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama di dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri. Beliau seorang yang sangat bakti kepada orang tua, sehingga sewaktu orang tua beliau sakit, 1 jam pun tidak pernah beliau memisahi dan selalu berada di samping beliau, merawat dan menjaganya dengan seksama. Beliau belajar mengaji Al-Quran dimulainya sejak berumur 5 tahun. Untuk memenuhi keperluan tersebut, orang tuanya meminta seorang guru yang bernama Guru Hasan untuk mengaji Al-Quran. Sehabis sholat maghrib berjamaah, beliau berangkat ke rumah Guru Hasan yang tidak jauh daripada rumahnya. Setiap kali berangkat mengaji, beliau selalu disuruh orang tuanya membawa 1 botol kecil minyak tanah untuk diberikan kepada Guru Hasan. Hal itu ditanamkan di hati beliau agar ia dapat menghargai jerih payah gurunya, yaitu setiap kebaikan harus dibalas dengan kebaikan pula. Itu di masa apa? Masa beliau masih kecil. Di usia 6 tahun beliau sudah mulai belajar di madrasah di Jalan Keraton Tengah selama 2 tahun. Guru yang mengajar di madrasah tersebut bernama Guru Abdul Mu'izz dan Guru Muhammad Zaini Umar. Di madrasah ini diajarkan membaca dan menulis huruf Arab. Waktu belajarnya cuma 2 jam sehari, yang dimulai pukul 2 siang sampai selesai pukul 5 sore. Madrasah tersebut bernama Sekolah Islam Karatun Cabang Darussalam, yang dikepalai oleh Tuan Guru Saman Mulia. Sekitar 1950 beliau mulai masuk sekolah di Madrasah Darussalam dan beliau lulus pada tahun 1961. Guru-guru beliau yang mengajar di Madrasah Darussalam di tingkat takdiri, Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid Hussein, Guru Haji Mahali Abdul Qadir, Guru Muhammad Zaini, Guru Haji Muhammad Rafi'i, Guru Syahran. Di tingkat senawi, Guru Husin Dahlan, Guru Salman Yusuf, Guru Haji Anang Syahrin Arif, Guru Haji Husin Kadri, Guru Haji Salim Ma'ruf, Guru Haji Saman Mulia, dan Guru Haji Salman Jalil Salman Jalil radhiyallahu anhu.
Guru-guru beliau di bidang Al-Quran dan Tajwid, Al-Alim Al-Fadil Haji Anang Syaruni Arif, Al-Alim Al-Fadil Haji Nasrul Tahir, dan Al-Alim Al-Fadil Haji Aini Kandangan. Guru-guru beliau khusus di bidang ilmu tasawuf dan suluk, Al-Alim Al-Alamah Syekh Muhammad Syaruni Abdan Bangil, Al-Alim Al-Alamah Kiai Haji Palak Bogor, dan Alim Al-Alamah Syekh Muhammad Amin Qutbi. Itu daripada guru-guru beliau. Jadi kita mengambil ringkas saja ya. Karena kalau kita baca semua ini panjang, manaqib beliau ini luar biasa. Dan setengah daripada wasiat beliau, hormati ulihimu akan ulama, dan baikkan sangkamu terhadap orang Islam, dan murahkan hatimu, dan murahkan hartamu, dan maniskan mukamu terhadap orang lain, dan jangan engkau menyakiti akan orang lain, baik dari segi badannya atau hatinya, dan mudahkan hatimu memaafkan kesalahan orang yang berbuat jahat kepadamu, dan jangan engkau bermusuh-musuhan sesama umat Islam, dan jangan hatimu tamak kepada orang lain, dan berpeganglah hatimu kepada Allah Ta'ala di dalam mengabulkan sekalian hajatmu. Dan lagi setengah daripada karamat beliau adalah yang diceritakan oleh salah satu istri beliau. Pada suatu malam, guru sekupul ingin memakan ikan baung. Tahu apa ikan baung? Ikan baung. Kalau di Samarinda ini ada juga ikan baung. Jadi beliau di malam hari ingin memakan ikan baung. Sedangkan ikan itu hanya dijual di pasar pada siang hari saja. Karena ada orang bujal malam di Samarinda ini ada. Siang aja ada. Yang lebih sulitnya saat itu bukan musimnya. Kada musim baung. Tetapi tak lama kemudian ada seorang mengetuk pintu rumah. Salah seorang istri beliau pun beranjak membukakan pintu. Ternyata tamu itu memberikan hadiah berupa ikan baung untuk Guru Zaini, untuk abah guru katanya. Ada aja mantarik. Itu salah satu kalimat beliau. Ada juga pernah terjadi daripada Abu Ya Balikpapan, Allah yarham, Profesor Dr. Kiai Haji Ahmad Syaruni Zuhri, di ketika beliau diundang di Malintang, kan naik speed itu, beliau itu ingin sekali memakan ikan haruan. Padahal waktu itu belum musim haruan, musim banjir kan, dari ikan haruan. Kenapa? Haruan itu masuk, loncatnya dari sungai masuk ke dalam speed, tinggal disayur benar lagi. Nah itu. Jadi memang orang-orang yang para aulia Allah itu apa yang mereka inginkan itu langsung diberikan sama Allah Subhanahu wa taala, karena mereka adalah orang yang luar biasa, orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu salah satu di antara karamat beliau. Dan lagi setengah daripada karamat beliau, yaitu dirasakan langsung oleh masyarakat Martapura pada suatu musim kemarau panjang sekitar tahun 1982, di mana hujan sudah lama tidak turun, menyebabkan sumur-sumur sudah hampir mengering semuanya. Segenap warga pun cemas dan sangat berharap hujan segera turun membasahi bumi. Melihat hal yang demikian itu, banyak orang yang datang kepada beliau memohon, meminta doa agar hujan segera turun. Kemudian lalu beliau keluar rumah dan menuju ke sebuah pohon pisang yang berada dekat rumah beliau. Lalu beliau goyang-goyangkan pohon pisang tersebut, dan tidak lama kemudian hujan pun turun dengan derasnya. Pisang jadi goyang, tapi yang menggoyang wali. Wah, turun hujan. Amun kita menggoyang, pisangnya ya rabah. Nah itu ya, itu salah satu daripada
karamat beliau. Dan karamat beliau itu banyak ya.